Dimakan apa? Dimakan apa? Hah, burung ke? Iya, gini makan burung. Ah, makan apa lo? Betul lah burung. Burung gini makan? Woi, dia. Kau kan dandan gini makan burung. Ih, burung. Dia sibuk nak balam dia awak tu. Kau kan dikejar, kau kan lintas pukang lagi yang. Sini, duduk lakak. Mama, tadi nampak kaki ayam. Air tasik. Sambungkan. Hey. Oh. Kita akan ya. Awak dah semua perempuan lelaki.